Cantik sarung keris ni. Macam pernah nampak. Macam sarung keris. Tak mungkin. Apa pecah? Apalah bang. Korang lagi. Atuk punya. Atuk punya lah. Lepas. Ada Abang Kisah. Abang nak jual. Dapat duit, Abang beli ayam. Bila ayam dah banyak, boleh tukar dengan lembu. Setelah kaya berniaga lembu, aku kaya. Abang pun kahwin dengan anak raja. Pandai. Abang, huh? Abang panjang suka berangan. Macam-macam ni. Betul. Memang nama Abang Manjenin. Orang yang suka berangan-angan. Tapi angan-angan abang bukan kosong. Berisi. Kau tengoklah nanti. Akan ada banyak kejutan. Marvelous. Abang kaya, abang hebat. Buta mataku. Sihir apa kau ini? Apakah ini? Abang tahu, telefon ni canggih. Ada kamera. Boleh zoom in, zoom out. Goyang-goyang pun gambar masih cantik. Lepas tu, telefon? Tak boleh. Ini sabunnya. Tak bagi tak apa. Jangan ikut. Kalau tak ikut abang, mana kita orang nak pergi? Tahu pun. Minta tu. Senyum semua. Nak tekan mana ni?